Metabolisme rendah lah. Macam mana nak turunkan berat badan? Kawan saya ni kan, hari-hari makan nasi, badan kurus je. Yang kita ni baru bau donat je, dah naik 2 kg kan. Sebulan diet, seminggu tak jaga makan, terus naik berat. So macam mana nak tingkatkan metabolisme? Good news, saya nak share 7 cara tingkatkan metabolisme supaya lebih mudah nak turunkan berat badan. Hai semua, Assalamualaikum. Saya Coach Shiana. Jom hari kita share pasal metabolisme. Penting ke sebenarnya ada metabolisme yang bagus ni? Apa maksud metabolisme ni? Metabolisme ni adalah keupayaan kita untuk membakar kalori. So bila kita ada metabolic rate yang lebih tinggi, maksudnya kita boleh membakar kalori dengan lebih mudah. So secara tak langsung, lagi senanglah nak turunkan berat badan. Tapi ada beberapa faktor yang kita tak boleh nak kawal. Contohnya genetik, genetik, umur kan. Kita tak boleh nak halang daripada umur kita makin menua. Tapi ada perkara lain yang kita boleh kontrol. Contohnya kita punya berat badan, pemakanan kita kan. Yang tu kita boleh kontrol. Sebab apa? Makin kita meningkat usia, kita punya muscle akan mula drop. Setiap tahun tu dia akan berlakunya pengurangan otot kita. So muscle ni dia berkadar langsung dengan metabolism lah. Maksudnya kalau lebih tinggi muscle lean mass yang kita ada, lebih tinggilah metabolisme kita. So kalau lah secara naturalnya setiap tahun kita punya muscle drop, so kalau kita tak buat apa-apa tentang perkara ni, memang easily lah. Sebab tu makin lama, makin berusia, rasa macam lagi senang nak naik berat kan. Kalau dulu masa kita belajar dulu, malam makan tengah malam pun tak apa kan. Kita sapa makan burger ke apa, tak naik pun berat badan. Sekarang ni kalau tersalah makan sikit je dah senang naik berat badan. Especially bila daripada belasan tahun meningkat jadi 20-an, 30-an, 40, 50 lagi rasa macam payah sangat nak turunkan berat badan kan. So jangan risau, saya akan sharekan 7 tips untuk tingkatkan metabolisme. Nombor 1, tukarkan segala aktiviti kardio kepada HIIT. Bukanlah semua. Maksudnya contohnya kalau anda bersenam 4 kali seminggu, 2 kali buat kardio seperti jogging, lagi 2 kali tu kena tambahkan HIIT ataupun strength training. HIIT ni adalah high intensity interval training. So dia lebih cepat dan lebih intense. Dan yang bestnya, kalau compare kita buat 1 jam kita buat kardio, contohnya kita buat jogging pada pace yang macam steady macam tu kan, compare dengan kita 30 minit buat HIIT, sebenarnya kalori yang dibakar adalah sama. Ni lebih kurang 300 kalori, ni pun 300 kalori. Tapi ni 30 minit je. So kalau anda yang macam jenis tak ada masa tapi you want to burn more calorie, saya galakkan untuk anda fokus kepada melakukan HIIT. So HIIT ni macam mana benda yang memerlukan more oxygen. Memang kita rasa tercungap sikit. So contohnya boleh lakukan seperti high knee, lepas tu you boleh lakukan burpees kan. Cari je dekat YouTube HIIT trainings, memang akan ada banyak sangat pilihan untuk kita lakukan. Yang bestnya kalau kita buat jogging lah contohnya kan, kita membakar kalori pada waktu itu. Tapi kalau kita lakukan HIIT ataupun strength training, dia ada good news je, dia akan continue membakar kalori kita up to 36 jam. So kita tak bersenam pun tapi badan kita continue membakar kalori tu. Sebab apa? Dia bermain dengan kita punya otot-otot tadi. So best kan? So itulah cara untuk kita tingkatkan metabolisme. Kalau rasa memang susah nak turun, forget about jogging, forget about brisk walking kan. Kena start do HIIT. Tapi kena tengok jugalah. Sekiranya berat anda 100 kg, 90 kg tak sesuai juga. Perlu turunkan berat badan dulu. Sebab apa? Nanti takut injured kepada lutut, pinggang dan sebagainya. Yang kedua, elakkan extreme diet. Maksudnya jangan sampai kita berlapar. Terus-terus nak turun berat badan, terus cut segala nasi, segala roti. Memang berjaya turunkan berat badan, tapi dia nak bounce balik pun lebih mudah. So turunkan secara perlahan-lahan anda punya deficit kalori. Don't starve yourself.
pastikan anda makan 3 jam ke 4 jam sekali makanan-makanan yang sihat lah, supaya anda ada continuous fuel kan, macam di kereta, so jalan sikit minyak nak habis kan, top up lagi minyak, so kereta tu akan sentiasa on point. Sama juga macam metabolisme kita. Number 3, yang orang selalu tak pay attention, iaitu protein. Kena fokus more dekat protein. Sebab apa? Protein ni dia memerlukan more energy untuk digest dia. So dia akan tingkatkan metabolic rate kita up to 15 ke 30%. That means bila kita makan more protein kan, kita boleh burn extra 100 to 200 calories. Sebab nak digest dia tu tak macam kita digest carbs tu, karbohidrat kan. Tapi bukannya saya suruh ambil sepenuhnya protein, terlebih-lebih pula kan, tak perlu pun. Just ikut kepada berat badan. So senang nak kira 1 kg berat bersamaan dengan 1 gram protein. So pastikan lepas ni more fokus dekat protein. Sebab ramai orang nak turunkan berat badan dia terlalu fokus cut carbs, which is bagus sebab dia akan berlakunya defisit kalori, tetapi metabolism tu dia tak meningkat. Maksudnya bila kita kembali kepada pemakanan kita yang lama, dia naik laju bagai dipampam. Yang keempat adalah boleh ambil kafein yang sihat. Contohnya anda nak minum kopi yang tanpa gula sikit ke, ataupun nak ambil green tea ke kan. Sebab kafein ni terbukti dia boleh increase metabolisme. Tapi bukan jadi caffeine addicted. So ni kena dengar betul-betul. Bila saya cakap minum kopi, so dia pun minumlah pagi, petang, malam kan. So bukan menjadi caffeine addicted, tetapi boleh ambil beberapa contoh cawan kecil ke kan, untuk kita increase metabolisme kita. Dan sebaiknya yang tak ada gula lah. Yang kelima, yang mana ini khas untuk yang kerja office kalau boleh move more, bergerak. Sebab kadang kita banyak sangat driving, duduk depan laptop pun duduk, so kita tak burn banyak kalori. So anda bolehlah buat timer, contohnya setiap setengah jam ke 1 jam kan, anda kena berjalan satu lantai office tu ke apa ke kan, ataupun minum air yang cukup supaya you akan kerap ke toilet. Tak apalah kan ulang-alik ke toilet, sebabnya tak boleh tak sempat pun nak ulang-alik pergi gym kan, baiklah ulang-alik pergi toilet. Yang keenam adalah stay hydrated. Kan tadi dia cakap pasal toilet, so kena cakap pasal air kan. So sebab dehydration ni akan menyebabkan menyebabkan metabolisme kita menjadi rendah. So hydrate yourself, cukupkan keperluan air at least 3 liter sehari, ataupun boleh minum 8 ke 12 gelas. So pastikan sentiasa hydrate yourself, okay? Dan hydrate itu bukanlah maksud saya air manis, teh tarik kan. So air yang kosong, ataupun fruit infused yang kira macam 0 kalori lah, macam tu. Yang terakhir, yang ketujuh adalah kita kena ada rehat yang cukup. So rehat yang cukup ni bukan rehat yang lama, tapi rehat yang cukup bermaksud tidur yang lebih kualiti. Kadang-kadang kenapa kita ni macam tak berkualiti tidur kita kan, sebab kita busy, macam kita tak delete kita punya mind kan, kita tak relaxkan mind kita sebelum kita tidur. So kita fikir banyak worries, kita ada fikir banyak macam-macam lah kan sebelum kita tidur. So try untuk freekan kita punya minda setengah jam sebelum tu. Kita put our phones away kan, sebab kita orang yang tak cukup tidur, dengar ni orang yang tak cukup tidur, berat badan lagi senang naik. So janganlah disebabkan kita terlampau risau kan, lalas berat kita yang tergadai. Sebab bila kita tak cukup tidur ni, dia akan kacau hormon tau. Kita ada hormon leptin kan. So patutnya hormon leptin ni dia nak bagi kita rasa macam okey, kenyang kan, dia macam waraskan kita lah. Tapi bila tak cukup tidur, hormon leptin ni tak boleh kerja. Yang bekerja hormon lain, dan hormon lain ni dia stimulate appetite. Tu yang tengah malam rasa lapar, nak pergi turun bawah buat Maggi semua tu kan. So pastikan rehat yang cukup. Kalau boleh tidur awal lah. Tapi kalau ada kerja ke shift ke, nak buat macam mana kan, but once you get the chance to sleep, make sure it's a quality one. Itu saja daripada saya. Saya nak share hari ni tentang
7 cara untuk tingkatkan metabolisme. Kalau anda suka ilmu-ilmu yang macam ni kan, dan nak turunkan berat badan dengan ilmu, tak nak macam main ikut-ikut je kan. So pastikan anda dapat the right coach. Macam saya, selain daripada YouTube ni, saya ada program Let's Kurus Online. So siapa yang nak tahu lebih lanjut dan nak join free WhatsApp group ataupun nak betul-betul dapatkan guidance, boleh tengok dekat description, okay? So thank you so much for watching. Don't forget to like, comment and subscribe. Assalamualaikum. Saya Coach Shana. Jumpa lagi.